Horas, selamat datang ke saluran kami. Hari ini, kita akan mengembara ke tanah tinggi Sumatera Utara untuk meneroka sebuah kerajaan yang kaya dengan mitos dan adat, yaitu Kerajaan Batak Toba. Kisah mereka bukan sekadar sejarah, tetapi juga cerminan sebuah peradaban yang unik dan berdaya tahan. Kisah Kerajaan Batak Toba bermula dari puncak Gunung Pusuk Buhit yang suci. Menurut legenda, disinilah seorang Vigowa agung bernama Si Raja Batak turun dari kayangan. Baginda dianggap sebagai nenek moyang semua orang Batak. Dari keturunan Bagindalah lahirnya marga-marga yang menjadi asas struktur sosial masyarakat Batak sehingga ke hari ini. Walaupun Si Raja Batak lebih kepada Vigowa mitologi, kisahnya menjadi lambang penyatuan dan identiti bersama. Dari Vigowa mitos ini, muncul pula pemerintah sebenarnya yang dikenali sebagai Sisingamangaraja. Gelaran ini bermaksud Singaraja Agung. Sisingamangaraja bukan sekadar pemimpin politik, tetapi juga pemimpin spiritual tertinggi. Mereka dianggap sebagai perantara antara dunia manusia dan dunia roh. Kedudukan mereka berpusat di Bakara, sebuah lembah subur di tepi Danau Toba yang menjadi pusat pemerintahan dan keagamaan. Kerajaan Batak Toba mencapai zaman kegemilangannya di bawah kepimpinan dinasti Sisingamangaraja. Mereka berjaya menyatukan pelbagai bius atau komuniti kampung di sekitar Danau Toba. Kekuatan mereka tidak terletak pada bala tentara yang besar, tetapi pada pengaruh keagamaan dan sistem adat yang kukuh. Sisingamangaraja dihormati sebagai penjaga adat dan pelindung rakyat. Kekuasaan mereka disahkan melalui ritual-ritual sakral dan kepercayaan rakyat terhadap kesaktian mereka. Ekonomi masyarakat Batak Toba ketika itu bergantung sepenuhnya pada pertanian, terutamanya penanaman padi di sawah tiris yang indah, serta perdagangan hasil hutan seperti kemenyan dan kapur brus. Sistem politik kerajaan Batak Toba sangat unik. Ia bukanlah sebuah monarki mutlak seperti kerajaan lain di Nusantara. Kuasa Sisingamangaraja lebih bersifat simbolik dan spiritual. Pentadbiran harian sebenarnya dijalankan oleh para pemimpin adat di peringkat bius atau huto, yang dikenali sebagai Raja Huta. Sistem ini dipanggil Dalihan Natolu, yang bermaksud tiga tungku. Ia adalah falsafah yang mengimbangi hubungan antara tiga kumpulan kekerabatan, Hula-Hula, Dongan Tubu, dan Boru. Hula-Hula ialah pihak pemberi istri, Dongan Tubu ialah saudara semarga, dan Boru ialah pihak penerima istri. Keseimbangan antara ketiga-tiga elemen inilah yang menjaga keharmonian sosial dan politik. Setiap keputusan penting akan dibincangkan dalam Dewan Adat yang dipanggil rapat. Ini menunjukkan sifat demokrasi dalam sistem politik mereka. Budaya Batak Toba sangat kaya dan penuh simbolisme. Seni ukir kayu yang rumit menghiasi rumah adat mereka, yang dipanggil rumah bolen. Setiap ukiran, yang dikenali sebagai gurga, mempunyai makna tersendiri, dari menolak bala hinggalah memohon kesuburan. Kain tenun tradisional mereka, yaitu ulos, bukan sekadar pakaian. Ia adalah simbol status, restu, dan kasih sayang yang memainkan peranan penting dalam setiap upacara adat, dari kelahiran, perkawinan, sehinggalah kematian. Selain itu, mereka juga terkenal dengan tradisi lisan yang kaya, termasuk mantra, puisi, dan lagu-lagu epik yang diwariskan dari generasi ke generasi. Tarian tortor yang diiringi alunan musik gondang juga merupakan sebahagian penting dalam ritual keagamaan dan sosial mereka. Namun, zaman keemasan ini tidak kekal selamanya. Kedatangan kuasa Eropa, khususnya Belanda pada abad ke-19, membawa cabaran besar. Belanda melihat pengaruh Sisingamangaraja sebagai halangan kepada agenda kolonial mereka untuk menguasai seluruh Sumatera. Pada masa yang sama, penyebaran agama Kristian oleh para mubaligi Jerman turut mengubah lanskap sosial dan keagamaan masyarakat Batak. Ketegangan antara adat tradisional, agama baru, dan tekanan politik Belanda akhirnya mencetuskan konflik. Puncak penentangan berlaku di bawah pimpinan Sisingamangaraja 12 pahlawan terakhir dinasti ini. Baginda memimpin perang gerila menentang Belanda selama hampir 30 tahun, yang dikenali sebagai Perang Batak. Dengan semangat juang yang tinggi, Baginda mempertahankan kedaulatan tanah Batak. Namun, kekuatan tentara Belanda yang lebih modern dan strategi pecah belah mereka akhirnya berjaya melemahkan perlawanan. Pada tahun 1907, Sisingamangaraja 12 gugur dalam pertempuran bersama putra-putrinya. Kematian Baginda menandakan berakhirnya kedaulatan kerajaan Batak Toba dan bermulanya era pemerintahan langsung Belanda di tanah Batak. Walaupun kerajaan mereka telah runtuh, semangat dan warisan kerajaan Batak Toba tidak pernah padam. Sistem marga, falsafah Dalihan Natolu,
dan adat istiadat yang kaya terus diamalkan dan dihormati oleh masyarakat Batak modern. Kisah si Raja Batak dan perjuangan Sisingamangaraja 12 menjadi inspirasi dan simbol kebanggaan identiti. Rumah bolan dan kain ulos kini diiktiraf sebagai warisan budaya Indonesia yang tak ternilai. Legasi Kerajaan Batak Toba mengingatkan kita bahwa kekuatan sebuah bangsa tidak hanya terletak pada kekuasaan politik, tetapi pada kekukuhan budaya dan semangat kebersamaan yang diwarisi turun-temurun. Menurut mitologi Batak, semuanya bermula daripada seorang tokoh agung bernama si Raja Batak. Beliau dipercayai turun dari kayangan di Gunung Pusuk Buhit, sebuah gunung suci yang terletak di tepi Danau Toba. Dari sinilah keturunannya berkembang biak, membentuk pelbagai marga atau klan yang menjadi asas masyarakat Batak. Mitos ini bukan sekadar cerita dongeng, tetapi ia adalah asas identiti, sistem kekerabatan, dan hak ke atas tanah bagi orang Batak sehingga ke hari ini. Dari keturunan si Raja Batak, muncullah seorang pemimpin yang amat dihormati, Sisingamangaraja. Gelaran ini bukanlah nama, tetapi sebuah jawatan spiritual dan politik tertinggi. Sisingamangaraja dianggap sebagai perantara antara manusia dengan dewa-dewa dan roh nenek moyang. Beliau memegang kuasa keagamaan, mengetuai upacara-upacara penting, dan menjadi penimbang tara dalam pertikaian adat. Walaupun tidak memerintah seperti seorang raja mutlak dalam kerajaan-kerajaan lain, pengaruhnya sangat besar. Kerajaan Batak pada dasarnya bukanlah sebuah negara berpusat, tetapi lebih kepada sebuah konfederasi perkampungan yang dipanggil Huta, yang diikat oleh sistem adat dan kepercayaan yang sama di bawah naungan spiritual Sisingamangaraja. Setiap Huta diketuai oleh seorang Raja Huta, yang biasanya merupakan keturunan pengasas kampung tersebut. Mereka mempunyai otonomi untuk menguruskan hal ehwal kampung mereka sendiri. Disinilah letaknya keunikan politik adat Batak. Sistem Dalian Natolu, yang bermaksud tiga tungku, menjadi tiang seri kehidupan sosial mereka. Ia terdiri daripada tiga elemen, Somba Marhula-hula, Elek Marboru, dan Manat Mardungan Tubuh. Somba Marhula-hula bermaksud menghormati keluarga pihak istri. Elek Marboru pula bermaksud menyayangi dan melindungi keluarga pihak perempuan. Manat Mardungan Tubuh membawa maksud menjaga hubungan baik sesama anggota marga. Falsafah inilah yang memastikan keharmonian dan keseimbangan dalam masyarakat, menyelesaikan konflik, dan mengatur perkawinan serta upacara adat. Dari segi ekonomi, masyarakat Batak Toba sangat bergantung pada pertanian. Mereka adalah petani yang mahir, mengusahakan sawah padi di lembah-lembah subur dan ladang di lereng-lereng bukit. Sistem pengairan yang canggih, yang dikenali sebagai benda, membolehkan mereka menanam padi secara intensif. Selain padi, mereka juga menanam ubi kayu, jagung, dan sayur-sayuran. Kehidupan mereka yang terasing di kawasan pergunungan menjadikan mereka masyarakat yang berdikari. Mereka juga terkenal sebagai penternak kerbau dan kuda, yang bukan sahaja menjadi sumber makanan dan tenaga kerja, tetapi juga simbol status sosial dan aset penting dalam upacara adat. Perdagangan juga berlaku, terutamanya dengan masyarakat pesisir. Mereka menukarkan hasil hutan seperti kemenyan dan kapur berus dengan barangan seperti garam, kain, dan peralatan logam. Budaya Batak Toba amat kaya dan tersendiri. Seni bina rumah tradisional mereka, yang dikenali sebagai rumah bolan, sangat ikonik. Dengan bumbung yang melengkung seperti tanduk kerbau dan dihiasi dengan ukiran-ukiran rumit yang dipanggil gorga, rumah ini bukan sekadar tempat tinggal, tetapi juga cerminan kosmos dan status sosial pemiliknya. Ukiran gorga mempunyai makna simbolik, seperti menolak bala atau memohon kesuburan. Seni tenunan mereka, yaitu ulos, juga tidak kurang hebatnya. Setiap motif pada ulos mempunyai makna dan fungsi yang berbeza. Ia diberikan semasa upacara-upacara penting seperti kelahiran, perkawinan, dan kematian, melambangkan restu, kasih sayang, dan perlindungan. Musik dan tarian juga merupakan sebahagian penting dalam kehidupan mereka. Tarian tortor, yang diiringi oleh alunan musik gondang sabangunan, bukan sekadar hiburan. Ia adalah satu bentuk doa dan komunikasi dengan roh nenek moyang. Gerakan tangan dan badan dalam tarian tortor mempunyai makna yang mendalam, menyampaikan harapan dan rasa syukur. Sistem tulisan purba mereka, yang dikenali sebagai aksara Batak atau surat Batak, digunakan untuk menuliskan naskah-naskah kuno yang dipanggil pustaha laklak. Pustaha ini, yang diperbuat daripada kulit kayu, mengandungi ilmu perubatan, ramalan, dan mantra-mantra magis, menunjukkan betapa tingginya peradaban mereka. Namun,
Zaman keemasan ini tidak kekal selamanya. Kedatangan pengaruh luar mula mengubah lanskap politik dan sosial Batak Toba. Pada pertengahan abad ke-19, mubalig-mubalig Kristian dari Eropa, terutamanya Ludwig Ingwer Nommensen dari Jerman, mula memasuki tanah Batak. Mereka memperkenalkan agama Kristen serta sistem pendidikan modern. Walaupun pada mulanya mendapat tentangan, ajaran Kristen akhirnya diterima oleh sebahagian besar masyarakat Batak, membawa perubahan besar kepada kepercayaan dan amalan tradisional mereka. Cabaran terbesar datang pada akhir abad ke-19 dengan kedatangan Belanda. Pihak kolonial Belanda melihat tanah Batak sebagai wilayah strategik yang perlu dikuasai untuk melengkapkan penguasaan mereka ke atas Sumatera. Ini mencetuskan konflik yang dikenali sebagai Perang Batak. Sisingamangaraja 12 pahlawan terakhir Batak bangkit memimpin penentangan sengit terhadap Belanda. Selama hampir 30 tahun, beliau melancarkan perang gerila, mempertahankan tanah air dan marwah bangsanya dengan gagah berani. Namun, dengan kekuatan tentara yang jauh lebih hebat dan persenjataan modern, Belanda akhirnya berjaya menewaskan pasukan Sisingamangaraja 12. Pada tahun 1907, Sisingamangaraja 12 gugur dalam pertempuran. Kematiannya menandakan berakhirnya kedaulatan kerajaan Batak dan bermulanya era penjajahan Belanda secara rasmi di seluruh tanah Batak. Meskipun kerajaan mereka telah runtuh dan kuasanya telah berakhir, warisan kerajaan Batak Toba dan semangat Sisingamangaraja tidak pernah padam. Adat, budaya, dan falsafah hidup mereka terus hidup dan diamalkan oleh jutaan masyarakat Batak di seluruh dunia. Marga, Dalihan Natolu, Ulos, dan Rumah Bolan kekal menjadi simbol identiti yang membanggakan. Kisah si Raja Batak dan kepahlawanan Sisingamangaraja 12 terus diceritakan dari generasi ke generasi, menjadi sumber inspirasi tentang kekuatan, jati diri, dan semangat juang yang tidak pernah luntur. Itulah secebis kisah tentang kerajaan Batak Toba, sebuah peradaban unik yang lahir dari mitos, dibentuk oleh adat, dan diuji oleh sejarah. Perjalanan mereka mengajar kita tentang pentingnya menjaga warisan dan identiti bangsa di tengah-tengah arus perubahan zaman. Horas, selamat datang ke saluran kami. Hari ini kita akan mengembara kembali ke masa lalu, menyelami salah satu peradaban paling unik di Nusantara, yaitu Kerajaan Batak Toba. Pernah tak Anda terfikir, di sebalik keindahan Danau Toba, ada sebuah kerajaan besar dengan sistem politik dan budaya yang begitu kaya? Jom, kita bongkar bersama. Kisah Kerajaan Batak Toba bermula dari sebuah mitos yang sangat dihormati, yaitu mitos si Raja Batak. Menurut legenda, beliau adalah nenek moyang semua orang Batak yang turun dari kayangan di Gunung Pusuk Buhit, berhampiran Danau Toba. Dari sinilah benih peradaban Batak disemai. Si Raja Batak mempunyai 2 orang anak lelaki, Guru Tatia Bulan dan Rajai Sumbaun, yang kemudiannya menjadi leluhur kepada pelbagai marga Batak yang kita kenali hari ini. Struktur sosial yang berasaskan marga atau keturunan inilah yang menjadi tulang belakang masyarakat Batak Toba selama berabad-abad. Ia bukan sekadar nama keluarga, tetapi sebuah sistem yang mengatur segala-galanya, dari perkawinan hingga pemilikan tanah. Puncak kejayaan kerajaan Batak Toba sering dikaitkan dengan era pemerintahan dinasti Sisingamangaraja. Gelaran Sisingamangaraja ini bukan sekadar gelaran raja biasa. Mereka dianggap sebagai pemimpin rohani dan politik, penjelmaan dewa, dan pelindung tanah Batak. Kerajaan ini tidak diperintah secara berpusat seperti kerajaan lain. Sebaliknya, ia merupakan sebuah konfederasi kampung-kampung merdeka yang dipanggil Huta. Setiap Huta diperintah oleh seorang Raja Huta. Walaupun mereka berautonomi, mereka semua mengakui kedaulatan dan kekuasaan spiritual Sisingamangaraja yang bersemayam di Bakara. Sistem unik ini membolehkan masyarakat Batak berkembang pesat sambil mengekalkan identiti budaya mereka yang kuat. Mereka bukan sahaja handal dalam pertanian tetapi juga mahir dalam seni ukir, tenunan ulos, dan pembuatan senjata. Sekarang, mari kita bincangkan tentang politik adat yang menjadi nadi kerajaan ini. Politik Batak Toba sangat dipengaruhi oleh konsep yang dipanggil Dalihan Natolu, yang bermaksud 3 tungku. 3 tungku ini mewakili 3 elemen penting dalam setiap upacara adat dan hubungan sosial. Hula-hula, Dongan Tubu, dan Boru. Hula-hula adalah pihak keluarga istri, yang dianggap sebagai sumber berkat dan sangat dihormati. Dongan Tubu pula adalah saudara semarga, rakan seperjuangan yang saling menyokong. Manakala Boru adalah pihak keluarga yang menerima istri dari kita, yang perlu kita lindungi. Keseimbangan antara ketiga-tiga elemen inilah yang menjaga keharmonian masyarakat.
Segala keputusan penting, dari isu perkawinan hingga konflik tanah, diselesaikan melalui perbincangan dalam Dewan Adat yang dipanggil Partungkuan, di mana wakil dari ketiga-tiga pihak ini akan bermusyawarah untuk mencapai kata sepakat. Inilah demokrasi cara Batak Toba. Dari segi ekonomi pula, masyarakat Batak Toba sangat bergantung pada hasil bumi. Mereka adalah petani yang bijak, mengusahakan sawah padi di lembah-lembah subur dan ladang di lereng bukit. Sistem pengairan tradisional yang canggih membolehkan mereka menuai hasil yang lumayan. Selain padi, mereka juga menanam ubi, jagung, dan pelbagai jenis sayuran. Peternakan kerbau dan babi juga penting, bukan sahaja sebagai sumber makanan tetapi juga sebagai simbol status dan korban dalam upacara adat. Perdagangan juga berlaku, walaupun dalam skala kecil. Mereka menukar hasil pertanian seperti kemenyan dan kapur berus dengan barangan dari pesisir, seperti garam dan kain. Ekonomi mereka bersifat sara diri tetapi sangat mampan, memastikan setiap komuniti dapat menampung keperluan mereka sendiri. Budaya Batak Toba sememangnya luar biasa kaya. Seni bina rumah tradisional mereka, yang dikenali sebagai rumah bolan, sangat ikonik. Dengan atap melengkung seperti tanduk kerbau dan dihiasi dengan ukiran cicak yang dipanggil gorga, rumah ini bukan sekadar tempat tinggal tetapi juga simbol falsafah hidup mereka. Seni ukir kayu bukan hanya pada rumah, tetapi juga pada topeng, patung, dan peralatan harian. Jangan lupa juga tentang kain tenun ulos. Setiap corak ulos mempunyai makna tersendiri dan digunakan dalam setiap peringkat kehidupan, dari kelahiran, perkawinan, hingga kematian. Ia adalah simbol kasih sayang, status, dan berkat. Musik tradisional dengan instrumen seperti gondang dan hasapi, serta tarian tortor yang penuh makna, melengkapkan kekayaan budaya yang diwarisi turun-temurun ini. Namun, seperti banyak kerajaan lain, kerajaan Batak Toba juga mengalami zaman keruntuhannya. Kedatangan kuasa Eropa, khususnya Belanda pada abad ke-19, menjadi titik tolak perubahan besar. Pada mulanya, hubungan mereka bersifat perdagangan, tetapi lama-kelamaan Belanda mulai menunjukkan minat untuk menguasai seluruh wilayah Batak. Inilah yang mencetuskan Perang Batak yang terkenal, dipimpin oleh pahlawan Agung Sisingamangaraja XII. Beliau menentang penjajahan Belanda dengan gigih selama hampir 30 tahun, menyatukan pelbagai puak Batak di bawah panjinya. Sisingamangaraja XII bukan sahaja berjuang secara fisikal, tetapi juga menggunakan pengaruh spiritualnya untuk membangkitkan semangat perlawanan. Beliau percaya bahwa tanah Batak adalah tanah suci yang tidak boleh dicemari oleh orang luar. Perang ini adalah pertempuran antara teknologi modern Belanda dan taktik gerila serta semangat juang orang Batak. Belanda menggunakan strategi pecah dan perintah, serta menyebarkan agama Kristian untuk melemahkan pengaruh Sisingamangaraja. Walaupun Sisingamangaraja XII mendapat sokongan padu dari rakyatnya, kekuatan tentara Belanda yang lebih unggul akhirnya tidak dapat ditandingi. Pada tahun 1907, Sisingamangaraja XII gugur dalam pertempuran. Kematiannya menandakan berakhirnya kedaulatan kerajaan Batak Toba dan bermulanya era pemerintahan kolonial Belanda secara rasmi di tanah Batak. Ini adalah satu kehilangan yang sangat besar, bukan sahaja dari segi politik tetapi juga simbolik. Walaupun kerajaan ini telah runtuh secara fisikal, warisannya tetap hidup dan subur hingga ke hari ini. Sistem marga masih menjadi identiti utama bagi masyarakat Batak di seluruh dunia. Falsafah Daliana Tolu masih diamalkan dalam upacara adat dan kehidupan seharian, menjadi panduan dalam hubungan sosial. Seni bina, kain ulos, dan musik tradisional terus dipelihara dan diraikan, menjadi kebanggaan bukan sahaja bagi orang Batak tetapi juga bagi seluruh Indonesia. Semangat juang Sisingamangaraja XII diabadikan sebagai pahlawan nasional Indonesia, menjadi inspirasi tentang keberanian dan cinta akan tanah air. Kisah kerajaan Batak Toba mengajar kita bahwa sebuah peradaban tidak diukur dari berapa lama ia berkuasa, tetapi dari sekuat mana warisannya bertahan dalam jiwa bangsanya. Jadi, itulah dia, sebuah perjalanan singkat menelusuri sejarah gemilang kerajaan Batak Toba. Dari mitos penciptaan di Pusuk Buhit, sistem politik adat yang unik, hingga perjuangan heroik menentang penjajah. Ia adalah bukti kekayaan sejarah dan budaya Nusantara yang sering kita terlepas pandang. Semoga perkongsian ini memberi Anda perspektif baru tentang masyarakat Batak Toba. Terima kasih kerana menonton. Jika Anda suka kandungan seperti ini, jangan lupa untuk tekan butang suka, kongsi, dan langgan saluran kami untuk lebih banyak video menarik tentang sejarah dan budaya.
Tinggalkan komen Anda di bawah, apalagi sejarah kerajaan di Nusantara yang Anda ingin kami kupas. Sampai jumpa lagi, Horas.